Banjir setiap kali hujan lebat sehingga menenggelamkan keseluruhan ruang solat selain struktur yang sudah usang di mamah usia. Itu situasi terkini dihadapi Masjid Al-Ehsan, Kampung Sungai Serai, di Hulu Langat, Selangor sejak lebih 8 tahun lalu sehingga memerlukan sebuah masjid baru secepat mungkin. Nazirnya Abdul Aziz Ahmad berkata, pembinaan kompleks baru masjid berkenaan mencecah kos RM20 juta di lokasi 1 km dari tapak asal. Cari dan duduk cari dana lah. So, tapi nasib kita tak baik bila kita start ni, kita mengalami COVID. Jadi memang kita tak boleh bergerak. Tapi alhamdulillah dengan adanya Facebook ni, kita berjaya lah mengumpul juga sebanyak 3.7 juta. Setakat setengah kini lah yang makin naik. Jadi kita terpaksa ubah daripada kos yang dulu tu lagi besar masjid, tapi kita terpaksa kecil kan. Sebab kos yang dia nak tu, dia nak 20 juta. Jadi kita tak mampu. Nak dapatkan 16 juta ni pun tak tahulah kan. Jadi kita dah, ni dah latest design ni, kita mungkin setujulah lebih kepada kata lebih pada blue mosque di Turki. Pandangan ni lah kan. So kita jangkakan kita nak cari dana lah untuk 16 juta untuk masjid saja, dan kemudiannya kita nak buat quarters dan juga persinggahan untuk tamu syafir ni, iaitu 12 unit rumah pangsa. Jadi semua keseluruhannya kita jangka dalam lebih kurang 20 juta lah.